Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin ashrafil anbiya'i wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Saudara-saudari para penonton dan para perengah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala Bersama-sama kita dalam Radio An-Nur Majlis Agama Islam Negeri Johor Dalam tajuk kita Bersama Berhijrah Saudara-saudari sekalian Syukur kita ...kehadiran Allah SWT kerana dengan keizinan darinya. Dapat kita bersama-sama berada dan lagi dalam tahun hijrah yang baru. Umat Islam pada saat ini patut dan wajar sekali bersyukur kepada Allah. Dengan mengucapkan berbanyak-banyak Alhamdulillah. Melalui lidah dengan serta pula dengan syukur itu dengan hati, perbuatan... ...yang ini ada keselambungan dan kesepaduan dan ketiga-tiga anggota tersebut iaitu hati, lidah dan anggota perbuatan. Kerana kita telah berjaya diizinkan oleh Allah SWT melangkah ke tahun baru Islam ini. Sedangkan banyak sekali manusia di dunia ini yang tidak diizinkan oleh Allah untuk hidup. Melangkah serta menikmati tahun baru ini disebabkan mereka telah menyahut seruan ilahi kembali ke alam barzah. Firman Allah Subhanahu wa amliku "Kullu amli kulli nafsi darran wa la naf'a." illa ma sya Allah li kulli ummatin ajal idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqimun dalam surah Yunus ayat 49 yang bermaksud katakanlah wahai Muhammad aku tidak berkuasa menolak mudarat dan tidak juga berkuasa mendatangkan manfaat bagi diriku kecuali apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala bagi tiap-tiap umat ada tempo yang telah ditetapkan Maka apabila datang tempohnya tidaklah dapat mereka melambatkan sesaat pun dan tidak pula dapat mereka menyegerakannya. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, "Wa yu'akhiru Allahu nafsan idza ja'a ajaluha wallahu habirum bima ta'malun." Ta Dalam surah Al-Munafiqun ayat 11 yang bermaksud dan ingat Allah Allah tidak sekali-kali akan melambatkan kematian seseorang atau sesuatu yang bernyawa apabila sampai ajalnya dan Allah amat mendalam pengetahuan pengetahuannya mengenai segala yang kamu kerjakan. Saudara-saudara sekalian. -saudara, jika ditinjau fakta sejarah mengapa Sayyidina Umar bin Khattab sebagai Amirul Mukminin radhiyallahu anhu pada ketika itu mengambil keputusan untuk menetapkan takwim Islam mulai daripada peristiwa hijrah baginda sallallahu alaihi wasallam dari bandar suci Mekah al-Mukarramah ke bandar mulia Madinah al-Munawwarah. Mengapa dalam mesyuarat beliau? Mengapa dalam mesyuarat Sayyidina Umar dan para sahabatnya tidak memilih peristiwa-peristiwa yang lain yang berlaku pada diri insan kamil Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti tahun gajah atau tahun kelahiran kekasih Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya masalah itu telah ditimbangkan semasa-masanya dengan mengambil kira segala aspek-aspek kehidupan oleh majlis syura ketika itu baik daripada pihak Sayyidina Umar sendiri sebagai amir mukminin maupun anggota-anggota majlis syura yang lain Suka ditegaskan bahawa keputusan untuk menetapkan takum Islam itu mulai dari peristiwa hijrah Rasulullah SAW secara padu dan sebulat suara oleh majlis syurah. Ini menunjukkan begitu penting sekali hijrah itu. Kenapa dinamakan hijrah dalam kehidupan umat Muhammad SAW hari ini? Sama ada kehidupan duniawi, apatah lagi kehidupan ukhrawi. Kepentingan peristiwa hijrah ini di dalam menentukan kebahagiaan manusia khususnya umat Muhammad SAW telah dijelaskan oleh Allah dalam kitab suci Al-Quran. Firmannya, Lahu mu'akibatum min baini yadaih wa min khalfihi yahfazunahu min amri lah. Inna allaha la yugayru ma bi qawmin hatta yugayru ma bi anfusihim. Wa iza arallahu bi qawmin su'an falamaradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Dalam surah Ar-Rad ayat 11. Yang bermaksud, bagi tiap-tiap seorang ada malaikat penjaganya yang silih berganti dari hadapannya dan dari belakangnya yang mengawas dan menjaganya dari suatu bahaya dengan sebab perintah Allah. Sesungguhnya Allah tidak mengubah apa yang ada pada satu kaum sehingga mereka mengubah apa yang ada pada diri mereka sendiri. Dan apabila Allah menghendaki untuk menimpakan kepada satu kaum bala bencana yang ini disebabkan kesalahan mereka sendiri, Maka tiada siapa pun yang dapat menolak atau menahan apa yang ditetapkan Allah. Dan tidak ada siapa pun yang dapat mengulang, menolong dan melindungi mereka Selain daripada Allah. Saudara-saudara setiap, persiwa hijrah ini persiwa agama. Bukan saja disyaratkan hanya kepada Nabi Muhammad SAW. Dan umat-umatnya bahkan telah disyariatkan hijrah ini kepada Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul sebelum. Sebelum Nabi Muhammad seperti Nabi Nuh AS, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Aisyah dan lain-lain berserta pengikut-pengikut masing-masing. Hijrah di dalam mempertahankan kesucian akidah mura'ah Islam, kepribadian Muslim, kedaulatan syariah dan keluaran akhlak adalah menjadi suatu kewajipan dan tanggungjawab ke atas setiap insan Muslim dan Muslimah. Firman Allah Subhanahu Wa Taala: "Wala ta'asabannal ladina kutilu fi sabillillah amwata bal ahiya Inna rabbihim yurzakuna fari farihina bima atahumullah min fadlih wa yastabashiruna billazina lam yalhaqu bihim min khalfihim Allah khawfun alihim wa lahum yahzanun Dalam surah Ali Imran Ayat 169 Yang bermaksud Janganlah sekali-kali engkau menyangka orang-orang yang terbunuh Yang gugur syahid Pada jalan Allah itu mati Yang mereka tidak mati Bahkan mereka adalah hidup secara istimewa di Allah Subhanahu Wa Taala dengan mendapat rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka juga bersukacita dengan kurnia Allah yang ini mati syahid yang telah dilimpahkan kepada mereka dan mereka bergembira dengan berita baik mengenai saudara-saudara mereka orang, orang, Islam yang sedang berjuang yang masih tinggal di belakang yang ini belum mati. Sampai kepada mereka iaitu bahawa tidak ada kebimbangan dari berlakunya kejadian yang tidak baik terhadap mereka dan mereka pula tidak akan berduka cita. Saudara-saudari sekalian, untuk memastikan ketahanan akidah, keluhuran akhlak dan kebahagiaan sejati, kadang-kadang kita akan bertemu dengan segala bentuk ujian dan dugaan. Bahkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan sahabat-sahabat baginda juga bertemu perkara-perkara tersebut. Apatah lagi kita umatnya. Keadaan ini berlaku pada diri sahabat-sahabat Rasulullah. Di antaranya sahabat yang bernama Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu yang mana beliau teruk sekali disiksa oleh orang-orang Arab kufar musyrikin disebabkan beliau memeluk agama Islam. Kata Bilal, "Anda hanya berkuasa atas tubuh saya yang anda beli dengan wang, tetapi batin dan hati saya tetap dikuasai Allah Subhanahu Wa Ta'ala." Begitulah kata Bilal kepada Umayyah bin Khalaf yang menyiksa dan memukul Bilal yang terbaring atas pasir di bawah terik matahari membakar dan sebuah batu besar menindinya dengan maksud supaya kembali menyembah berhala di Mekah ketika itu. Betapapun beratnya penyiksaan yang dialami, dialami oleh Bilal dari musyrik Quraisy Mekah, seutas rambut pun tidak bergoyang perlihatan Bilal bin Rabah. Tidak berubah sama sekali pilihan Bilal bin Rabah. Bahkan lidahnya tidak goyang, tidak kering, suaranya tidak putus sama sekali dengan menyebut La ilaha illallah. Tiada Tuhan yang layak disembah melainkan Allah. Saudara-saudara, oleh itu untuk ketahanan akidah dan mempertahankan meruah Islam, dan keluhuran akhlak maka hendaklah kita saudara serian mengubah sikap fikiran tindakan akhlak ke arah lebih baik dan lebih bertanggungjawab menjamin iman Islam dan akhlak mulia insyaallah insyaallah dengan cara demikian kejayaan keselamatan kebahagiaan dapat bersama-sama kita dengan semoga Allah melimpahkan rahmat dan inayahnya kepada kita membimbing kita ke jalan yang diridai Allah subhanahu wa ta'ala ihdinas eh, mustaqim kita mudah-mudahan dalam keadaan khusnul khatimah juga dapat berkabung dengan kaum ansar dan muhajirin yang telah mendahului kita menemui Allah SWT di dalam jannatul na'im amin ya rabbal alamin sebagaimana doa yang kita selalu pohonkan melalui Al-Quran Al Karim Rabbana atina fid dunia hasanah. wa fil akhirati hasanah wa qina azaban itulah doa yang selalu kita baca setiap kali lepas kita menunaikan solat fardu lima waktu ataupun di mana majlis, mana majlis yang kita hadiri. Oleh itu saudara-saudari sekalian, marilah dengan sempena dengan kita berada pada bulan Muharram dan tahun hijrah yang baru ini, kita sama-samalah merubah uh, cara kita untuk bergerak lebih maju lagi, lebih berjaya lagi untuk masa hadapan dan sentiasa men uh, menghampirkan diri pada Allah Subhanahu taala berdoa Mudah-mudahan segala amalan kerja-kerja kita -kerja diridainya dan diberi bantuan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekian dulu wallahu a'lam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.